Kerajaan meluluskan pembinaan stesen jajaran utara projek laluan rel Pantai Timur ECRL Punca Alam. Jelas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tunku Abdul Aziz, kelulusan dibuat selepas mempertimbangkan hasrat penduduk tempatan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Haiwan Pengguna KPDNHP menjangkakan perubahan harga sayuran yang tidak menentu ketika ini akan beransur stabil antara akhir Jun hingga Julai. Ini susulan jaminan pengeluar dan pembekal sayuran perubahan harga adalah bersifat sementara disebabkan beberapa faktor. Dua kematian baru akibat COVID-19 dilaporkan setakat tengah malam tadi. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kematian disebabkan pandemik berkenaan sebanyak 35,688 daripada 4.5 juta kes positif COVID-19 yang dikesan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.